Dah. Dah, okay, very good. Jun ada tak Jun? Senyap je Ada. Jun, tak dengar suara. Saya Jun. Ada, okay. Ah. Jun dah sihat dah Jun? Dah sehat. Dah sihat, okay, Alhamdulillah. Okay, next week kamu semua ada kat sini ke? Atau hari ni dah start masing-masing nak balik kampung? You all dah complete kan? You all punya PSM dah complete kan? Atau SEM ni PSM, belum. You all baru tahun 1, sorry. Lupalah, saya ingatkan you all tahun akhir. Okay, boleh saya tahu tak siapa lagi yang belum hantar assignment? Saya tengok assignment ni macam tak cukup je. Is there anyone else yang belum submit assignment? Jika ada yang masih belum submit, so I hope you will submit. Okay. Kalau boleh by end of this week lah. Okay, paling latest pun hari Ahad. Kalau boleh lah So kalau tak boleh pun cuba bagi boleh. Boleh? Boleh doktor. Alright, okay. Alright, so hari ni kita nak lihat line integral of scalar field. Okay, so let us look at the procedure. Okay, boleh tengok kamu punya modul muka surat 145. There is 4 steps in evaluating line integrals of scalar field. Okay. Ada 4 langkah yang boleh kita ikutlah. Ini sebagaimana yang disarankan. Okay. So step number 1 is to sketch the graph of the curve. Step number 2, change all the variables x, y, dx, dy, etc. in terms of t or x or y. And then step number 3 is find the interval in terms of t or x or y. And finally, step number 4, calculate the integral. Okay. Okay, so let us look at example 4.13. Okay, example 4.13. Okay, this is at page 145. Okay. Evaluate integral c x dx plus y squared dy, where c is the top half of the circle, okay, of the circle x squared plus y squared equals to 4. Okay, x squared plus y squared equals to 4. Cuba kita lukiskan, okay. So this is x-axis, y-axis. Okay, x squared plus y squared equals to 4. Maksudnya dia adalah sebuah bulatan berjejari berapa? Berapa dia punya radius? Radius equals to 2. Okay. 2. Alright. Okay, kalau kita nak compare, okay, general equation, okay, of a circle is x squared plus y squared equals to r squared. So this is the radius, right? So when you make comparison, r squared is equals to 4. Therefore, r is equals to 2. Always take the positive one sebab radius kan. Okay. Alright. So now, and then dia kata from 0 to 2. So kat mana 0 to 0 to? 0 to is kat sini. Okay. Until minus 2, 0. Minus 2, 0 ialah dekat sini. Okay. Dan bila dia dah bagi macam tu means this is our direction of our curve. Okay, this is our C. So dia akan move daripada 0 to kepada minus 2, 0. So yang bahagian yang saya merahkan ni sahaja merupakan dia punya C. Okay. So since C is a circular curve with radius 2, we use the idea of conversion formula of 2-dimensional Cartesian coordinate to polar coordinate and let the parametric equations as below. Okay.
Alright, so bila kita nak buat conversion, okay, kita akan buat conversion. Right, conversion from Cartesian coordinate. Kita nak convertkan kepada polar coordinate. So what is our conversion formula? Okay, cuba kita cari balik. So kat mana tadi kita punya polar coordinate dalam double integral. Okay, double integral muka surat. Okay, conversion daripada Cartesian coordinate ke polar coordinate, you can refer to page 61, okay, where the formula of conversion is given by x is equals to r cos theta, y is equals to r sin theta, okay, where theta is from 0 to 2 pi. So this is the ini adalah merupakan dia punya sudut, okay, and then x squared plus y squared is equals to r squared. Okay, so based on this conversion formula, okay, since our radius is equals to 2, betul tak? Our radius is equals to 2, therefore kita boleh gunakan r kita, okay, r tadi kita dah dapat, this one, remember our r is equals to 2. So kita akan gantikan dekat kita punya r ni, okay, r equals to 2, okay, and then since kita nak gunakan parametric, okay, parametric equation, therefore kita biarkan kita punya theta sama dengan t, iaitu x is equals to, okay, so kita akan gunakan conversion formula x is equals to 2 cos t and y is equals to 2 sin t. So this is our conversion formula for this particular equation, okay. And then lihat dalam kita punya persamaan yang diberikan. So this is our question ni kan. So now bila kita dah convertkan x dan juga y, how about dx and also dy? So dapatkan dx. So dx is equals to, kita differentiatekan dx terhadap dt. So kita akan dapat negatif 2 sin t, and then dy over dt is equals to 2 cos t, okay. Di mana dx, okay, bila kita rewrite, dx is equals to minus 2 sin t dt, and dy is equals to 2 cos t dt. Okay, now kita dah ada baru ada apa yang baru ada, x, y, dx dan juga dy. Okay, so kesemua ni kita nak gantikan, okay, kita nak gantikan, substitute into integral c x dx plus y squared dy. Kita nak gantikan dalam tu, okay. Alright. So now, okay, how about our angle? Okay, angle kita ialah bermula dari mana ke mana? Cuba fokus kepada kita punya curve, okay. This is our curve. So where is our angle? Our angle, kita punya point will start here. This is kita akan start dekat sini, betul? Okay, and kita akan end dekat sini. So apabila kita start, okay, kita start dekat point 02, what is the angle at point 02? Here is pi over 2, okay. Dan di sini adalah dia akan berakhir di pi, okay. Alright, so sudut dia akan mula daripada pi over 2 hingga ke pi, okay. So sudut
Okay, sudut kita adalah daripada T daripada pi per 2 sehingga pi. Okay. Alright, now let us substitute. Okay. Okay, integral c x dx plus y squared dy. This is equals to integration of t equals to pi over 2 until t equals to pi. So x tadi adalah 2 cos t and then dx adalah minus 2 sin t dt. Okay. Plus dengan y squared iaitu 4 sin squared t and then dy ialah darab dengan 2 cos t dt. Okay. Okay. And then okay, kita buangkan ke semua kurungan ni dulu. Okay. Remove all the bracket. So kita ada minus 4 okay, minus 4 cos t sin t dt plus 8 sin squared t cos t dt. Okay, so macam mana kita nak selesaikan? Okay, apakah kaedah yang boleh kita gunakan? Kita boleh gunakan kaedah okay, so kita ada 2 parts we have 2 parts. So this is our part 1, then this is our part number 2. So part number 2, if you look at the solution, dia hanya menggunakan kaedah substitution. Okay, so kat sini kita akan apply substitution method. Okay, right. How about part 1? Okay, if you look at the solution, what the author did ialah dia tukarkan, dia tukarkan sebutan negatif 4 cos t sin t, dia tukarkan menjadi dia akan jadi negatif 2 sin 2 t dt. Okay, and then plus dengan 8 sin squared t cos t dt. Okay. Alright, so ini pertukaran ni kita panggil sebagai ini adalah, kalau kamu nak cari, ni adalah half angle punya formula untuk rumus separuh sudut untuk trigonometry. Okay, and then integrate, you will get cos 2t tambah dengan 8 per 3 sin cos 3t, di mana t adalah daripada pi per 2 hingga pi. Okay. Okay, and then gantikan dia punya limit tadi. Okay, so kita akan dapat your final answer will be minus 2 over 3. Okay, so this is our answer. Alright, ada apa-apa soalan? So kita tengok balik. Okay, so this is our step number 1. Okay, what we did is we sketch the curve. Okay, right, so this step number 1. Step number 1. Okay, and then step number 2 is change all the variables. So kat sini adalah step number 2. Okay, kita akan change all the variable. Okay, and then kita akan find the interval in terms of t. So this is our third step. Kita dapatkan interval from in terms of t, yang mana get from step number 1. Okay, that was step number 1, our drawing. Okay, sorry, our sketching.
kita boleh dapatkan what is our interval. Okay. And then our final step will be to calculate the integral. So this is step number 4. Okay. Alright, so far any question? Puan, Yes. macam mana tahu equation ni sketch dalam bentuk ini? Macam mana tahu dia sketch dalam bentuk ni? Okay, sebab dalam soalan ni dia dah sebut. Soalan dia adalah evaluate this one. Ini yang dia suruh kita evaluate at the beginning. Sorry. Ni tadi, apa tadi saya tulis kat sini? Page 145. 145. Okay. Alright. So yang ini yang first kali dia punya soalan. Dia suruh kita evaluate, betul? Betul? Okay, so how do we evaluate? Okay, macam mana caranya kita nak evaluate? Of course kita akan buat dia punya integration. Okay, however disebabkan kita punya curve tu adalah dalam bentuk circular, that's why dia buat conversion kepada polar coordinate. Okay, yang itu clear why the conversion perlu pergi kepada polar coordinate, because of the shape of the curve tu, right? Okay, and then C tu, okay, C telah diberi adalah merupakan top half of the circle x squared plus y squared equals to 4. So kalau kamu ingat tadi, first of all saya terus lukis keseluruhan bulatan, betul? Betul. Okay, and then dia tambah lagi restriction from 0.02, so where is 0.02? Here is 0.02 until point -20. Okay, that is the curve. Itulah sahaja untuk C. Sebab tu saya gunakan pen merah ni just to highlight, okay, di mana kedudukan C. Okay. Oh, sebab dia ada explain lah where C is the top half of the circle. Betul. Dia sebenarnya top half maksudnya keseluruhan bahagian yang inilah kan. Betul tak? Ini top half, betul? Betul, faham. Sebab Okay, dia evaluate. tapi sebab dia kata dari 0.02 until -20, that's why kita dapat pada sukuan yang kedua sahaja. Okay, faham. Terima kasih, Tuan. Okay, alright. Okay, yang lain? Diam tanda setuju. Saya harap macam tu lah. Memang diam tu memang tanda setuju. Okay, bagus-bagus. Tu siapa kat belakang tu? Semangat. Dia punya semangat tu dah berjauh dah dengar dah. Okay. Kita tengok lagi Okay, so yang ini nanti you all boleh try latihan. Kalau tengok dekat muka surat 152. Okay, muka 152 tu ada banyak latihan kan. Okay, so please try yang antara soalan 1 hingga soalan nombor 4 tu lah. Okay, you can try any of the question. Okay. Alright, next. Next apa yang kita nak bincangkan. Okay, next kita akan lihat Green's Theorem. Okay, muka surat 153 iaitu Green's Theorem. Okay, kalau tadi perhatikan bahawa kita punya curve C itu adalah dalam keadaan open, dia tidak tertutup. Maksudnya apa? Maksudnya
dia titik dia tu, titik mula dan titik akhir tu tak bersambung. Okay. So kalau kita extract keluar, okay, kalau kita extract keluar, kita punya curve ni, okay, adalah bentuk dia macam ni je. Betul tak? This is our curve C kan? Boleh nampak? Okay. Maksudnya dia dalam keadaan yang terbuka. Now kita nak lihat Green's theorem. Okay. Okay, untuk Green's theorem. Okay. Okay. So now kita nak lihat Green's theorem. So apa beza yang tadi dengan Green's theorem? Bezanya adalah, okay, untuk Green's theorem ni kita akan ada our condition or our limit tu tadi tu, condition kita tadi tu R, okay, dalam ni kita ada R. Dia adalah merupakan simple, closed and piecewise smooth curve C. Okay, dia mesti simple, okay, and then dia mesti close. Okay, cuba lihat pada figure 4.5. Okay, yang A tu adalah merupakan satu simple curve, however it does not close kan. Okay, so kita nak yang simple tapi kita nak yang close. Contohnya yang B. B tu adalah merupakan simple dan juga tertutup. Okay, untuk C pula, ini adalah contoh curve yang not simple and not close. Okay, dan D adalah not simple tetapi close. So sekarang ni kita kena pastikan bahawa kita punya R adalah simple close, baru kita boleh gunakan Green's theorem. Okay, so according to Green's theorem, okay, so kita ada dua formula. Yang pertama is, okay, kalau Green's theorem ni dia akan ada satu bulat kat sini, macam half circle diletakkan pada tanda integration tu. Okay, mxy dx plus nxy dy. Okay, saya rasa kamu belajar Maths 2 kan? Dalam Maths 2 mesti ada jumpa bentuk ni. For topik exact equation, ingat tak? Okay, so this is equals to double integral R del n over del x minus del m over del y dA. Okay. Okay, ini sekiranya kita punya curve C tadi tu adalah merupakan ini untuk counterclockwise. Okay, our curve C is counterclockwise. Okay. And then sekiranya kita punya C itu adalah merupakan clockwise, oriented clockwise, means our formula is given by mxy dx plus nxy dy. This is equals to double integral R del m over del y minus del n over del x dA. Okay, atau minus double integral R del n over del x tolak dengan del m over del y dA. Okay, right. So kalau yang pertama tadi adalah counterclockwise, so this one is oriented clockwise. Okay, kalau clockwise ni dia pusing ke arah mana? Ke arah kanan ke arah kiri? Cepat, siapa boleh jawab? Ke arah kanan atau ke arah kiri? Kanan. Kanan? Kalau counterclockwise? Counter kiri.
Pernah pakai jam yang bulat tu tak? Jam yang jarum. Bukan jam nombor tau. Siapa tak pernah pakai jam jarum? Atau siapa tak pernah tengok jam jarum? Zaman-zaman kamu semua ni kan dah pakai smartwatch. And then mungkin pakai ala-ala G-Shock tu yang semua nombor-nombor kan. Siapa yang masih pakai lagi jam yang ada jarum? Ikuan. Okay, bagus. Ikuan. Kalau counter clockwise tu ke kiri ke kanan? Kiri. Ke kiri. Betul. Counter clockwise tu maknanya melawan arah jam lah. Okay. Okay, kalau tapi siapa yang pernah tengok jam yang daripada Mekah tu? Dia jam dia, nombor dia kalau dia tak pakai nombor biasa. Dia jam yang biasa kita tengok. Okay. Alright. So mana-mana yang ni semua orang pun kena tahulah untuk yang Muslim lah nanti bila balik rumah nanti cuti yang lelaki pun sama. Okay. Cuba balik tu offer dekat mak. Nak tolong masakkan nasi. Okay. Masa basuh beras tu make sure bila basuh tu mesti pusingan tu mesti melawan arah jam sambil kita berselawat. Okay. Right. So itu adalah counter clockwise. Tapi kalau clockwise sebagaimana jam biasanya berputar lah. Okay. Okay, so ada dua formula yang berbeza yang boleh kita gunakan. Okay, ataupun boleh je just hafal satu formula dan sekiranya bertentangan arah kita just letakkan tanda negatif. Okay. Okay, so kita lihat example. Okay, so historical note. The Green's theorem is named after its founder, George Green, in 1793 until 1841. Muda, 48 tahun je. Who is an English mathematician and physicist. Although Green is a self-taught baker's son, he done a great contribution to the modern theories of electricity and magnetism. Okay, right? So this is one of the proof that in everything in this world, there is mathematics. Setuju tak? Okay. Setuju. Okay, sebab tu kamu semua kena belajar. Okay, kena belajar matematik ni. Okay. Okay, so example 4.18. Verify the Green's theorem for the line integral. Okay, so kita tengok Example 4.18. Okay, page 154. So dia bagi C x squared plus y squared dx minus x dy, where C consists of portion of arc of circle x squared plus y squared equals to 1 counterclockwise. Okay, so cuba kita let us try to draw. Okay, sebab tadi kita dah lihat kan, dia dah bagi step number 1 is what we need to do is we need to sketch the curve. Okay, so x squared plus y squared equals to 1 and then dia kata from 1 0 to 0 1. So sini 1 0, so sini 0 1. So maknanya yang ini je. Okay, tak cantik pula. Tak cukup nampak bulat. Okay. Okay, tapi dia punya laluan dia ke kiri sebab dia from 1 0 to 0 1 betul. Okay. And then straight line segment from 0 1 to 0 0. From 0 1 to 0 0 maknanya ke bawah ni. So here is 0 0 kan. So, ke bawah dia punya. Okay. Okay. Tak
Cantik. Sekejap. Kita tebalkan sikit line ni. Dia akan gerak ke bawah. Okay, in this direction ke point 0, 0. Okay. And then straight line 0, 0 to 1, 0. Dia ke sini. Okay. So this is kita label lah C1, C2, C3. Okay. So dia akan move daripada ni lah. Okay. Mengikut arah yang sebagaimana yang saya dah tunjukkan ni. Okay. And then perhatikan bahawa kita punya curve ni adalah simple and close. Betul tak? Dia simple. Dia juga adalah close. Betul? Setuju tak? Simple and close. So by right, since our region, our curve ni adalah simple and close, therefore kita boleh gunakan, okay, kita boleh gunakan apa? Kita boleh gunakan kaedah Green's theorem. Okay, kita boleh gunakan Green's theorem. Okay, so previously in example 4.15, this is the exact example yang sama tapi tidak menggunakan Green's theorem. As for now, kita nak apply gunakan Green's theorem. So our curve ni dia bergerak dalam bentuk counterclockwise, therefore kita akan gunakan equation yang pertama. Okay, so look at our formula. So what we need to identify. Okay, alright, so based on our formula, bila kita buat comparison, so this is M X Y. Setuju? Okay, and then this one termasuk negatif, ini adalah merupakan kita punya NX and XY. So let us write. So M XY is equals to X squared plus Y squared. And then N XY is equals to minus X. Okay, ini bila kita buat perbandingan antara soalan yang diberikan dengan formula yang telah kita lihat sebentar tadi. Okay, and then apa yang perlu kita lakukan daripada M, kita perlu dapatkan del M over del Y. Okay, ingat lagi tak masa awal-awal hari tu kita dah belajar partial differential. So del M over del Y is equals to 2Y. And then del N over del X is equals to minus 1. Okay. So next is kita akan substitute into our formula. So del N over del X minus del M over del Y. This is equals to minus 1 minus 2 minus 2Y. Okay. Therefore, dia tanya tadi soalan dia integral of C X squared plus Y squared dx minus X dy. This is equals to double integral R minus 1 minus 2Y dA. Okay. Alright, so untuk case yang ini juga, okay, digunakan conversion to Cartesian, from Cartesian coordinate kepada polar coordinate. Okay. Alright, sebab apa? Sebab dia punya region ni R, kalau kita lihat kat sini, R, sebab ni R kan? Nampak tak? Double integral R. So R kita ni adalah merupakan part of suku bulatan. Okay, suku bulatan. Maknanya bentuk bulatan. Therefore, yang sesuai adalah kita gunakan polar coordinate. So, kita akan convertkan. Okay. And then, our angle theta start daripada kosong dan theta akan berakhir di pi per 2. Okay. Apakah kita punya R? So, R, bila kita buat daripada origin to our circumference. Okay. This is our R. Small r. So R akan start dari 0 sehingga ke R equals to 1. Okay. Then theta tadi from 0 until theta equals to pi over 2. Okay. So this is our limit. And gantikan ke dalam kita punya integral
0 to pi over 2, 0 to 1, minus 1 minus 2 r sin theta, r dr d theta, okay. And then, so first of all, kita akan solvekan terhadap r terlebih dahulu. So what will we get? Okay, integrate towards r, you will have minus r squared over 2 minus 2 r cube over 3 sin theta. Okay, sin theta ni tak berubah sebab dia adalah apabila kita integrate terhadap r, sin theta dia akan act as a constant. Okay. Alright, and then solve. Okay. Selesaikan, gantikan kita punya limit. Therefore, kita akan ada integrate from 0 to pi over 2 minus 1 over 2 minus 2 over 3 sin theta. Okay. So, integrate pula terhadap d theta and you will get minus 1 over 2 theta plus 2 over 3 cos theta 0 to pi over 2 and you will get the same answer, negative 2 over 3 minus pi over 4. Okay. Disebabkan kita punya apa tadi? Kita panggil? Okay, kita punya curve tadi, C tu mewakili curve. Since our curve is simple and closed, therefore kita boleh gunakan Green's theorem. Okay, so Green's theorem ni pun ada dalam you all punya final exam. Okay, yang mana senang? Yang tadi ke yang Green's theorem ni? Okay, so untuk Green's theorem, saya nak kamu tengok exercise. Okay, so look at page 156. Okay, dah jumpa muka surat 156. Okay, soalan mana nak cuba Okay, you all boleh cuba soalan nombor 1. Okay, boleh cuba soalan nombor 1. And then okay lah, sebenarnya soalan nombor 1 tu pun dah cukup dah. Okay. Cuba soalan nombor 1 to be exact. Kalau tak nak cuba banyak, cuba soalan 1B dulu lah Okay, cuba soalan nombor 1B tu boleh cuba beberapa kali. So if you can master it, then you should be okay. Right? Okay, ada soalan setakat ni? Tak ada pun. Tak ada, okay. Right. Okay, apa kata cuba buat dulu soalan yang saya bagi tadi tu. Yang saya cakap tadi tu. Soalan berapa tadi? Green's theorem tadi, muka surat. Seratus 156 kan?
Okay, apa kata cuba buat sekejap. Okay. Soalan, okay, exercise 4F, question number 1B, page 156. Okay, cuba buat. Dia bagi, okay, x squared y dx plus x dy, okay, where C is the closed triangular path from origin to 1, 0, 1, 2 and back to origin in that order. Okay, cuba jawab yang ini. First of all, ingat step number 1 is sketch the curve. Then step number 2, apa tadi step number 2? Change all the variable. Okay, if necessary, you have to change all the variable. And then find the interval, maknanya find the limit lah. Okay, find the interval. And then lastly is to calculate the integral. Okay, try to do it now. Okay, siapa yang dah berjaya buat boleh cuba, boleh share dekat ni share kat dalam group. Saya bagi sekarang jam saya 9.48. Okay, by pukul 10 mesti dah siap. Okay, Farhan Akbar dan Muhammad Nur Farhan. Ada 2 Farhan. Okay, cuba buat. Alamak. Kenapa tu?
Okay, dah. Siapa nak share jawapan? Kita tengok WhatsApp. Ada siapa yang dah share jawapan? Ya, Doktor, on the way. Okay. Dah siap belum Aiman? Sekejap Wan. Kejar, Doktor. Right.
Okay, dah. Okay, dah.
Okay, kalau dah ada jawapan tu just share. Okay. So tengok yang ini yang saya tengah tunjuk dekat skrin ni, boleh nampak ke saya pun mute ni? Okay, tak mute. Okay. Alright, boleh nampak? Okay. Surface integral on scalar field. Muka surat 169. So this is the formula, right? So formula dia hampir sama seperti yang kita dah pernah lihat sebelum ni dalam double integral, mencari surface integral. However, for scalar field cuma ada tambahan satu perkara sahaja, iaitu kita tambah dengan density function. So don't worry, density function will be provided in the question. Okay. However, I couldn't remember in my record saya gunakan simbol ni tau. Okay. Ni kita panggil dalam maths, dia panggil Xi. Xi X, Y, Z. Okay. Ini dia membawa maksud yang sama lah. Okay. Seperti dalam kita punya formula. Phi X, Y, Z. Okay. Any of this symbol maknanya dia represent density function. So I hope if you find this question in your final exam, jangan terperanjat lah. Okay. It refers to the density function. So saya rasa formula akan diberikan. So just make sure you understand which formula to use lah. Okay. Right. Kalau tak silap saya dalam final exam nanti penyusunan soalan tu mengikut chapter. So yang belakang-belakang tu yang topik yang kita tengah tengok ni lah. Okay, so let us look at one example. So soalan untuk final exam pun it's very simple macam ni juga. And then dia punya portion pun dalam bentuk yang seperti ini. Okay. Alright, so to calculate this one, since given kita punya, okay, this is our, okay, from the question, this is our plane, okay. Plane kita adalah x plus y plus z equals to 3 in the first octant, alright. So therefore, kita boleh rewrite, okay. So from x plus y plus z equals to 3. Let us rewrite dan jadikan z sebagai subjek. So z is equals to 3 minus x minus y. Okay. And then look at our formula. So from our formula, what we need is del z over del x, del z over del y. So let us try to find. So what is del z over del x? Maknanya kita akan differentiate z terhadap x. Del z over del x is equals to minus 1. Therefore, del z over del x squared is equals to 1. Okay. And then del z over del y is also equals to minus 1. And del z over del y squared is equals to 1. Okay. And then let us substitute into our formula. So for surface integral, okay, double integral ds sama dengan, okay, kenapa ds sahaja? Sebab dalam kita punya soalan memang dia beri macam ni, iaitu so bila dia bagi macam ni maksudnya apa? Maksudnya
here, okay, kita punya missing phi x, y, z is equals to 1. Okay. So sama dengan double integral r square root of 3dA. Okay. So based on our figure yang telah kita sketch ni, kita dah lukiskan kita punya projection on XY plane. So based on our projection on XY plane, kat mana kita punya entry point? Entry point kita adalah at y equals to 0. Okay. And then kita exit at y equals to 3 minus x. Okay. And then what is our x? X kita akan start dekat sini. Okay. So x start dekat 0 dan berakhir dekat 3. Okay. Alright. Okay, so this is equals to square root of 3 and then x kita from 0 to 3, y from 0 to 3 minus x, dy dx. Okay, this is a very simple question. Integrate until you get the value 9/2 square root of 3 unit squared. Perlu ada unit sebab dia melibatkan surface integral. Okay. So please practice this particular question over and over and over again. InsyaAllah you will get to answer your final exam. Clear? Clear tak? Semua orang ada lagi tak ni? Okay, ada. Ke saya tinggal seorang? Ada, okay. Ada. Saya ingatkan saya dah tinggal seorang dah ni. Semua senyap je. Ada puan, ada. Ada, okay. Alright, last but not least. Okay. Okay. Last but not least adalah mana Alright. Okay. Gauss theorem. Kalau tadi kita dah tengok Green's theorem, now kita nak tengok Gauss theorem. Okay. Ataupun kita panggil juga sebagai divergence theorem. Okay. Alright, so untuk Gauss theorem ni kita gunakan untuk vektor. Okay, if you are given a vector, let's say you are given a function f x y z equals to mi plus nj plus pk, and then g, okay, is a solid. Okay, bila kata solid maknanya kita akan gunakan triple integral. Okay, solid surfaces and oriented outward. Okay, so by using the divergence theorem, we have f dot n ds adalah bersamaan dengan triple integral g delta dot f dv. Okay. Okay, so this is Gauss theorem. Dia bermula daripada muka surat 176. Okay, so if you have time, you can try to read example 4.33. Dia tak kompleks, however, dia perlu, okay, untuk yang ini, to verify the Gauss theorem, you need to consider every single permukaan. Setiap permukaan tu perlu dipertimbangkan satu per satu. Okay. Begitu juga dengan example 4.34. Okay. Tapi dalam exam nanti, okay, kamu akan diberikan solid yang sama macam yang dah kamu belajar dalam triple integral sebelum ni. Okay. Dalam triple integral. Contohnya saya tengok dia punya triple integral.
Cari topik triple integral sekejap. Bermula di muka surat. Sekejap mana sebelum daripada tajuk vektor Okay, double integral. Okay, ini triple integral. Okay. Vektor. Okay, so kamu punya G, dia akan berikan yang lebih kurang macam ni. Okay lah, lebih kurang macam example. Okay, start tengok dekat muka surat 87. Okay, cuba tengok balik muka surat 87. Triple integral in spherical coordinate. Okay, so that is the conversion, that is the formula of volume and also the conversion formula. Okay, and then kalau lihat example 2.30, dia ada above by sphere and below by cone. Okay, so your question nanti pun dia akan melibatkan kedua-dua solid ni, iaitu sphere dan juga cone. Okay, and then you will be given a function of f, and what you need to do is first of all cuma dapatkan dia punya nilai. Okay, cuba dapatkan f is provided, and then dot product dengan n. Lepas tu dia punya surface tu is used for you to identify what is the limit. Okay, based on the surface yang diberikan, kamu perlu draw dan identify apakah kita punya limit, sebab dia ada kat sini. Okay, this part kan. Okay, so you need to identify the limit based on the solid provided. Okay, so dia akan berikan solid tu, so you need to sketch and identify the limit. Okay, alright, so let us look at example 4.35. Okay, let ini apa? Apa simbol ni? Okay, surface of the solid G enclosed by upper hemisphere and plane Z equals to 0, oriented outward. Use divergence theorem to find the flux of vector F across the surface. Okay, so the plane Z equals to 0 is very important in this case, because without the plane Z, the solid G is not closed, is not a closed solid, and the divergence theorem can't be applied. Okay, so don't worry, memang kamu akan diberikan closed solid. Okay, so by using divergence theorem, okay, let us look at the solution. Okay, untuk example ni, daripada bentuk yang ini, f dot n ds. Okay, so let us focus on this part. Okay, kita tengok f dot product dengan n. Okay, so now f ialah apa? What is f? Okay, so f adalah merupakan kat sini f sama dengan del over del xi plus del over del yj plus del over del z. Sorry, bukan f ni adalah f dot n lah kan. Okay, so f dot n is given by dz k dot product dengan kita punya function x cube
I plus Y cube J plus Z cube K. Okay, ini example dia kan. Okay. So kamu boleh juga selesaikan, keluarkan dulu yang ini, dapatkan dulu apa dia hasil dia punya dot product. Okay. So according to dot product, ini I dengan I, betul? And then J dengan J dan K dengan K. So kamu akan dapat del over del X cube, okay, plus dengan del over del Y cube plus del over del Z cube. Bila I dot product dengan I, kita akan dapat sama dengan 1 I dot product I sama dengan 1, J dot product J equals to 1, K dot product K equals to 1. Okay. So dapatkan partial derivative of X cube towards X, kita dapat 3X kuasa 2 tambah dengan 3Y kuasa 2 tambah 3Z kuasa 2. Okay. Dan seterusnya bolehlah gantikan ke dalam kita punya formula. Okay. F dot N ds sama dengan triple integral G 3X kuasa 2 tambah 3Y kuasa 2 tambah 3Z kuasa 2 dV. Okay. So based on this example, kita punya solid tu adalah merupakan sebuah hemisfera. So bila hemisfera, kita boleh gunakan cylindrical coordinate. Kita gunakan spherical coordinate, di mana based on the figure given, our row kita start daripada 0 to A. Kemudian our phi is from 0 to pi over 2. Kita baca tu, ingat phi tu kita baca pada pasti Z. And theta kita lihat daripada projection on XY plane, iaitu from 0 to 2 pi. Okay. So ini sama dengan 3 theta from 0 to 2 pi. Then phi from 0 to pi over 2. Rho from 0 to 2. From 0 to A. Okay, from 0 to A. And then, okay, 3x squared plus 3y squared plus 3z squared ni, 3 kita dah bawa keluar. So, x squared plus y squared plus z squared, bila kita gunakan conversion formula, dia sama dengan rho squared. Okay, and then darab dengan rho squared sin phi d rho d phi d theta. Okay. And then integrate one by one. So kita akan start dengan integrate terhadap apa dulu? Terhadap rho. Kita start dengan rho dulu. Okay. Start dengan rho. So kita akan dapat 3 0 to 2 pi 0 to pi over 2 sin phi boleh keluarkan. Okay. So to the power of 5 over 5 from 0 to A d phi d theta 0 to 2 pi 0 to pi over 2. So A squared A to the power of 5 over 5. So kita boleh keluarkan sebab dia adalah constant. Okay. So yang ini kita boleh keluarkan, bawa keluar. Okay. So sama dengan 3 A kuasa 5 per 5 0 to pi over 2 sin phi d phi d theta. Okay. Alright. So now yang ini kita boleh integrate. So yang ini pun sebenarnya kamu boleh je gunakan calculator terus Okay. Boleh guna calculator dan dapatkan apakah dia punya result, and then result yang kamu dapat tu kamu letakkan. Okay, kamu akan dapat this is equals to 1. Then 3a to the power of 5 over 5. Okay. So use
calculator kat sini. Okay. Then from 0 to 2 pi d theta, so you will get 6 A kuasa 5 per 5 pi. Okay. Okay, hari tu kita tengok yang f dot n ni apa Saya lupa nama dia apa. F dot n dalam vector calculus, f dot n kita dah tengok hari tu adalah okay, f dot n ni adalah directional derivative directional derivative. Okay. Right, f dot n ni adalah directional derivative yang kita dah tengok sebelum ni. Okay. Okay, ada soalan? Tak ada? Jawapan yang tadi dah ada ke belum? Ada tak jawapan yang tadi? Okay, dah ada jawapan. Amboi, tak nampak. Okay, so itu adalah N, betul. N. Okay, lepas tu. Okay, lukis tak. Okay, very good. Comel tulisan. Alright. Okay. Okay, jawapan akhir tu betul tak?
Siapa empunya jawapan ni? Ajan. Ajan ni siapa? Okay, Ajan sila munculkan diri. Ya betul. Okay, right. Jawapan sama tak macam dia punya jawapan yang diberi dalam modul tu? Sama. Sama, okay, bagus. So yang lain-lain pun nanti boleh tengok okay. Boleh tengok macam mana yang kawan-kawan buat ni. Okay, right. Dapatkan, okay, identify M and then dapatkan del M over del Y. Lepas tu identify N, dapatkan del N over del X. Okay. So masukkan dalam kita punya formula del M over del X minus del M over del Y. Dan selesaikan. Okay. Senang je kan? Alright. Alhamdulillah. Okay, ada urut-urut subjek ni. Ada kemungkinan batch-batch akan datang dah tak ada dah subjek ni. Okay, ada siapa ada soalan? Soalan yang Ajam buat tu, limit Y dia macam mana dapat 0,2x? Okay, cuba tengok dia punya graph. Okay, kejap. Saya lukiskan dia punya graph, bagi besar sikit. Okay. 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 Ini kan. Okay, alright. Kalau kita tengok graf yang kawan awak lukis ni, okay. Okay, dia lukis X, Y, and then dia bagi point kan, 0, 0, 1, 0, betul? Lepas tu 1, 2. 1, 2, okay, katakan logiknya kat sini lah. 1, 2, sambungkan, dapat sebuah segitiga, betul? Dan arrow dia macam ni, dia bergerak macam ni lah, macam ni. Okay. Okay, so daripada gambar rajah ni, okay, dia gunakan vertical stripe technique. Ajan gunakan vertical stripe technique. Okay, dia gunakan vertical stripe technique. So untuk vertical stripe technique, kita punya limit X from 0 until X equals to 1. Okay, how about Y? Y, dia akan entry point dia dekat sini. Okay, dia akan enter dekat sini, betul? Setuju tak? Dia enter at Y equals to 0 sebab dekat sini line ni pada paksi 0 dan dia akan exit kat mana? This is where dia exit. Okay, so kita perlu dapatkan apakah persamaan ni? Teman garis yang sending ni. What is this equation? Kita kena cari apa equation tu dipanggil apa. Okay, so kamu bolehlah gunakan kaedah apa? Y equals to mx plus c. Okay, ataupun where ini iaitu where m is equals to m sama dengan apa? Y2 minus Y1 divided by X2 minus X1. Ini adalah merupakan dia punya kecerunan kan? Okay. So gunakan apa-apa formula untuk mencari persamaan garis lurus. Okay.
So gunakan formula ni, that's why dia dapat y equals to tadi y equals to 2x. Okay, ataupun close kan, simple and close. Macam itulah. Okay, so kalau kita gunakan formula ni y, okay, so now kita ada point from 0 dengan ke 1, 2. Okay, so boleh guna ni ialah x1, y1, x2, y2. Okay, so m equals to 2 tolak kosong bahagi dengan 1 tolak kosong. Okay, so sama dengan 2. Alright, so bila dia ke kanan macam ni, dia kecenderungan positif, so m sama dengan 2. And then gunakan y equals to 2x plus c. Saya gantikan siap-siap, m sama dengan 2. Buat dekat at point 1, 2. Okay, when y equals to 2 and x equals to 1 plus c, therefore c equals to 0. Okay, sebab tu persamaan ini dipanggil y sama dengan 2, y sama dengan 2x. Nampak tak? So tu dia exit ni pada y equals to 2x. So this is your limit. Okay, boleh faham? Boleh. Right. Okay, ada apa-apa soalan lain?